Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Dalam video ini kita akan bincangkan teknik menjawab matematik SPM 2022 kertas 2 bahagian A. Dalam video kali ini kita akan bincangkan soalan percubaan dari negeri Kedah. Kita lihat soalan yang pertama, sebuah kafe menjual dua jenis minuman. Dalam satu jam pertama, 25 bungkus minuman sejuk dan 30 minuman panas telah dijual. Jam berikutnya 21 minuman sejuk dan 33 minuman panas telah dijual. Jumlah jualan pada jam pertama dan jam berikutnya masing-masing RM227.50 -masing dan RM214.50. Bentukkan dua persamaan linear yang memenuhi situasi tersebut. Baiklah, untuk kafe ini kita ada dua item iaitu minuman sejuk dan minuman panas. Jadi untuk minuman sejuk kita labelkan sebagai X dan minuman panas sebagai Y. Untuk jam pertama kita ada 25 sejuk jadi kita tulis 25X. Kemudian kita tambah dengan minuman panas Y iaitu 30Y. Kemudian hasil jualannya adalah RM227.50. Untuk jam yang kedua kita ada 21 bungkus minuman sejuk jadi 21X ditambah dengan 33 bungkus minuman panas 33Y dan hasil jualan adalah RM214.50. Di dalam soalan ini, kita hanya perlu bentukkan persamaan linear sahaja, tidak perlu selesaikan. Jadi, dari segi pemberian markah, kita akan dapat satu markah masing-masing untuk setiap persamaan linear dan markah kita adalah dua markah. Seterusnya, terlihat soalan yang kedua, Rajah 2 menunjukkan satu rantau belorek yang memuaskan tiga ketaksamaan pada satu satah kartes yang melibatkan garis AO, garis lurus OB dan garis lurus AB. Berdasarkan rajah 2 di atas, kawasan A tulis kita linear bagi garis AB yang memuaskan rantau belorek tersebut. Kita lihat pada garis AB, kita ada garis AB di sini. Adalah garis melintang yang berentas paksi Y. Jadi nama garis ini adalah garis Y sama dengan 8. Kemudian kawasan berlorek berada di bawah bermaksud Y lebih kecil daripada 8. Kemudian garis ini adalah garis padu bermaksud dia ada sama dengan di bawah. Jadi jawapan kita adalah Y lebih kecil sama dengan 8. Selanjutnya untuk soalan B, tentukan sama ada titik 48 memuaskan rantau berlorek tersebut. Berikan justifikasi anda. Dilihat pada rajah, titik 48 berada di sini. Dan kita kita lihat, titik ini berada pada garis putus-putus. Garis putus-putus ini bermaksud garis itu tidak termasuk. Jadi jawapan kita adalah tidak memuaskan. Kerana titik ini berada pada garis yang tidak memuaskan ketaksamaan Y lebih besar daripada 2X. Kemudian dari segi pembelian markah, untuk soalan A kita akan dapat satu markah. Untuk soalan B, kita nyatakan tidak memuaskan dan justifikasi satu lagi markah dan kita akan dapat 3 markah untuk soalan ini. Selanjutnya terlihat soalan nombor tiga. Raja 3A menunjukkan sebuah segitiga ABC yang tidak dilukis mengikut ukuran dan skala yang tepat. Dengan menggunakan pembaris dan, lukis, lukis, sahaja, bina semula segitiga ABC di atas mengikut ukuran yang diberi dengan tepat. Bermula dari titik A pada garis lurus pada rajah 3B di ruang jawapan. Pindahan lengkok menggunakan jangka lukis perlu ditunjukkan dengan jelas dan tidak perlu dipadam. Pada ruangan jawapan, kita ada satu garis lurus dan ada titik A. Di sini kita akan membina sudut 30 darjah. Jadi untuk membina sudut 30 darjah, sama sekali kita kena lukis sudut 60 darjah terlebih dahulu. Kita akan menggunakan jangka lukis. Sama sekali kita akan letakkan jarum jangka lukis pada A. Kemudian kita akan buka sedikit jangka lukis kita. Kemudian kita letak jarum di A dan kita letakkan pensel di satu garis di sini kemudian kita akan buat satu sektor seperti ini kemudian kita ambil jangka lukis kita dan kita letak pula jarum kita pada titik ini dan kita buat satu calik di sini di sini kita akan garis guna pembaris bila kita garis kita akan membentuk sudut 60 darjah di dalam soalan adalah sudut 30 darjah jadi untuk mewujudkan sudut 30 darjah, kita akan buat pembahagi dua sama sudut. Pertama sekali, kita ambil jangka lukis yang tadi. Kita letakkan jarum kita di sini. Kemudian, kita buat satu calik. Kemudian, kita ubah jangka lukis kita dengan bukaan yang sama. Kita tak ubah bukaan dia. Kita letak pula di sini. Kemudian, kita buat satu lagi calik dan kita akan dapat satu titik persilangan. Kemudian kita ambil pembaris dan kita garis. Ini adalah sudut 30 darjah. Kemudian kita ukur ukurannya iaitu 10 cm. Di sini menggunakan pembaris. Kita ukur 10 cm. Adalah ini adalah 10 cm. Kemudian bahagian bawahnya kita ukur pula 6 cm. Ukur 6 cm. Kemudian kita ambil pembaris dan kita garis. Jadi di sini adalah 6 cm. Untuk garis condong ini kita tak perlu ukur uh, panjang dia. Jadi inilah jawapan kita untuk pembinaan segitiga di mana sudutnya di sini adalah 30 darjah. Kemudian dari segi pemberi markah, kita akan dapat 3 markah untuk soalan ini. Seterusnya terlihat soalan nombor 4. Rajah 4 menunjukkan kembangan dua pepejal berbentuk prisma tegak dengan tapak segi empat tepat PFGH dan tapak FIJKLMNG yang terletak bersatah mengufuk. Di sini dia beri maklumat berkenaan dengan panjang sisi dan dapati dia meter silinder ialah 2 cm di sini. Ini bermaksud tingginya adalah 1 cm. Kemudian di sini dia beri F I J K L M N G 1 cm. R W sama dengan W F sama dengan Q T sama dengan T G. Jadi di sini adalah 3 dan 3. Kita boleh baca maklumat di dalam huraian soalan. Lukis dengan skala penuh longgarkan pepeja di atas pada satah mencancang yang selari dengan KL sebagaimana dilihat dari Y. Jadi kita akan lukis apakah yang kita akan nampak apabila kita perhatikan dari arah Y. Jadi kita akan lukis pandangan Y adalah seperti ini iaitu kita akan lukis mengikut ukuran yang telah pun diberi iaitu panjangnya di sini adalah 7 cm kemudian tingginya keseluruhan adalah 6 cm kita buat garis luar terlebih dahulu kemudian baru kita buat garis di dalam di mana tinggi yang pertama ini adalah 5 cm kemudian kita ada dua garis putus-putus di sini iaitu di sini adalah 3 cm dan 3 cm dan satu lagi adalah 1 cm jadi jawapan kita untuk soalan 4. Baiklah, seterusnya dari segi pemberi markah, kita melukis dengan bentuk yang betul berserta dengan garis yang bersambung dengan betul, kita akan dapat 5 markah untuk soalan ini. Baiklah, seterusnya terlihat soalan nombor 5. Dalam satu permainan animasi Ricky Raff, Raff melompat dari sebuah bangunan. Pada masa yang sama, Lenok membaling sebuah bola ke arah Raff untuk menjatuhkannya. Graf fungsi y sama dengan 6 tambah x tolak x kuasa 2 mewakili pergerakan raf dan graf fungsi y sama dengan 2x mewakili pergerakan bola tersebut. Y mewakili jarak dalam meter dan x adalah masa dalam saat. Jadi soalan A, nyatakan persamaan paksa simetri bagi graf fungsi kuadratik di atas. Jadi untuk graf raf, fungsinya adalah fungsi kuadratik iaitu y sama dengan 6 tambah x tolak x kuasa 2 ini pertama sekali kita akan tulis dulu persamaan kita. Y sama dengan 6 tambah X tolak X kuasa 2. Kemudian dalam graf ini kita lihat nilai A nya di sini adalah nilai negatif 1, B adalah 1 dan C adalah 6. Untuk mendapatkan paksa simetri kita boleh menggunakan rumus iaitu X sama dengan negatif B per dengan 2A. Jadi di sini nilai B kita adalah 1 jadi kita letak negatif satu di sini sebab negatif tu adalah berada di dalam rumus. Teper dengan dua darab dengan A iaitu negatif satu. Jadi kita akan dapat di sini adalah satu per dua. Jadi persamaan paksi simetri adalah X sama dengan satu per dua. Selanjutnya untuk soalan B. Nyatakan masa dan ketinggian bola itu tepat mengenai raf. Kita lihat pada rajah kita kita lihat titik persilangan di sini. Di mana titik ini adalah bola itu bertemu dengan raf. Jadi ketinggian di sini kita lihat paksi Y adalah 4 meter. Kemudian dari segi masanya di sini kita lihat adalah 2 saat. Jadi jawapan kita adalah masa adalah bersamaan dengan 2. Kemudian ketinggian bersamaan dengan 4. Kemudian dari segi pemberian markah. Untuk soalan A, langkah pengiraan terdapat 1 markah dan jawapan akhir 1 markah. Untuk soalan B, masa satu markah dan tinggi satu lagi markah. Dan kita akan dapat empat markah untuk soalan ini. Selanjutnya terlihat soalan nombor enam. Kasrawi membuat pinjaman bank komuniti sebanyak rm ringgit untuk membeli sebuah rumah di Kulim. Bank menggunakan kadar faedah 3% bagi tempoh pinjaman selama 30 tahun. Selepas 15 tahun, Kasrawi ingin menjual rumah tersebut pada harga rm ringgit. Jumlah pinjaman telah dilunaskan kepada pihak bank adalah berjumlah RM450,000 dengan baki yang perlu diselesaikan adalah sebanyak RM300,000 selepas rebat dari pihak bank. Dalam tempoh 15 tahun tersebut, beliau telah menyewakan rumahnya dan berjaya memperoleh jumlah wang sewaan sebanyak RM81,000. Perbelanjaan lain yang terlibat ditunjukkan dalam jadual 6. Tak ada duty stamp RM8,000, commission agent RM18,000 dan kos kuaman RM10,000. Soalan A, hitung nilai faedah pinjaman kas rawi. Untuk mendapatkan faedah pinjaman, kita akan menggunakan rumus iaitu I sama dengan PRT. P adalah prinsipal iaitu pinjaman kas rawi iaitu RM500,000. Kemudian R adalah kadar faedah 3% dan T adalah tempoh selama 30 tahun jadi kita akan gantikan nilai, kita ambil RM500,000 darabkan dengan kadarnya 0.03 iaitu bersama dengan 3% peratus, dan didarabkan dengan tempoh 30 tahun dan kita akan dapat RM450,000 soalnya untuk soalan b tentukan nilai pulangan pelaburan ROI bagi kas rawi dalam urusan jual beli rumah tersebut Baiklah, untuk mendapatkan pulangan pelaburan ataupun ROI, kita kena dapatkan berapakah yang Kasrawi dapat daripada rumah tersebut. Jadi, dia jual sebanyak RM800,000. Kemudian, dia telah sewa rumah itu dan dia dapat pulangan sebanyak RM81,000. Jadi, ini adalah pulangan yang dia dapat daripada rumah tersebut. Kemudian, kita akan tolak daripada jumlah yang telah dibelanjakan untuk mendapatkan rumah tersebut. Iaitu, dia telah pun membuat pinjam, pinjaman bank iaitu faedahnya adalah RM450,000 soalan A tadi kemudian kita akan tolak dengan baki yang masih ada dalam pinjaman bank iaitu RM300,000 kemudian kita tolak lagi dengan kos seperti dalam jadual iaitu duty stamp RM8,000 kemudian commission agent RM18,000 dan juga kos guaman RM10,000 kemudian kita akan dapat nilai bersih yang keseluruhannya dapat daripada penjualan rumah tersebut adalah RM95,000 dan untuk mendapatkan ROI adalah dalam bentuk peratus jadi kita akan ambil jumlah keuntungannya RM95,000 ini dibahagikan dengan harga asal rumah tersebut adalah RM500,000 bila kita darabkan dengan 100% dan kita akan dapat jawapannya adalah 19% peratus. Kemudian dari segi pemain untuk soalan A, langkah pengiraan 1 markah, jawapan A 1 markah. Seterusnya untuk soalan B, langkah pengiraan 1 markah, kemudian nyatakan peratusan ini 1 markah dan jawapan A 1 lagi markah. Dan kita akan dapat 5 markah bagi soalan ini. Seterusnya terlihat soalan nombor 7, A. Tulis susangan bagi pernyataan berikut dan seterusnya tentukan kebenarannya. Jika luas segi empat sama RSTU ialah 81 cm persegi maka panjang sisi empat sama RSTU ialah 9 cm. Implikasi jika P maka Q. Jadi P nya adalah luas segi empat sama RSTU ialah 81 cm persegi. Kemudian Q nya adalah panjang sisi empat sama RSTU ialah 9 cm. Jadi kita akan tulis songsangan. Untuk menulis songsangan kita akan nafikan penyataan ini. Maka jawapan kita adalah jika luas segi empat RSTU bukan 81 cm persegi, maka panjang sisi empat sama RSTU bukan 9 cm. Dan nilai kebenaran untuk sunsangan ini adalah benar. Selanjutnya terlihat soalan B, bentuk satu kesimpulan induktif bagi turutan nombor di bawah. Kita akan lihat nilai pemalar untuk langkah pengiraan yang ada pada bahagian kanan ini. Di sini kita ada nombor 1, di mana semuanya sama. Kemudian 3 juga sama. Kemudian di dalam, kita ada tolak 1 di sini untuk kuasanya. Di sini sama juga. Kemudian nilai yang berubah, iaitu pun melalui ubah manipulasi, kita ada 1, 2 dan 3. Begitu juga dengan kuasanya, 1, 2 dan 3. Jadi di sini kita boleh tulis 1, per dengan... 3. Kemudian pemilik ubahnya, pemilik ubah manipulasinya kita letakkan sebagai N. Kemudian di sini kita letak N tolak 1. Jadi jawapan akhir kita adalah 1 per 3 kurungan N kuasa N tolak 1. Kemudian nilai N itu kita boleh gantikan dengan 1, 2, 3 dan seterusnya. Seterusnya terlihat pula dari segi pembayar markah untuk soalan A ternyatakan sosangan satu markah nilai kebenaran satu markah. Untuk soalan B kita akan dapat dua markah untuk soalan ini dan maka seluruhan kita akan dapat sebanyak empat markah. Teruskan lagi dengan melihat soalan nombor 8. Raja 8 menunjukkan sebuah taman permainan yang mempunyai trek larian berbentuk segi tiga bersudut tegak PQR. Akuman pecadang untuk membuat satu larian lengkap melalui segi tiga PQR. Jika luas kawasan segi tiga QPR, PQR ialah 480 meter persegi. Hitung jarak dalam meter larian akamak untuk satu pusingan lengkap segitiga PQR. Jadi kita akan dapatkan nilai X terlebih dahulu untuk mendapatkan jarak keseluruhan PQR ini. Untuk mendapatkan nilai X, kita lihat pada rumah yang diberi iaitu luas segitiga 480 meter persegi. Jadi kita akan dapatkan luas segitiga 1 per 2 darab tapak darab tinggi iaitu darab dengan 2x, darab dengan x tambah 28 sama dengan 480 Jadi kita akan hapuskan 1 per 2 di depan, kita darab dengan 2 sini pun darab dengan 2 kita hapus di sini, kita akan dapat 2x x tambah 28 sama dengan 960 Dan kita akan kembangkan persamaan ini 2x darab x, kita akan dapat 2x kuasa 2 tambah dengan 28 darab 2x kita akan dapat 56 sama dengan 960. Di sini kita ada x kuasa 2. Ini adalah persamaan kuadratik. Jadi kita akan tukar persamaan kuadratik ini menjadi bentuk am persamaan kuadratik iaitu ax kuasa 2 tambah bx tambah c sama dengan kosong. 2x kuasa 2 tambah 56x. Kemudian kita tolak dengan 960 sama dengan kosong di sini. Kemudian di sini kita boleh ringkaskan persamaan ini, kita boleh bahagi dengan 2 untuk keseluruhan persamaan ini. Jadi kita akan dapat X kuasa 2 tambah 28X tolak 480 sama dengan kosong. Kemudian kita akan menggunakan calculator untuk melakukan pemfaktoran. Kita buat kurungan terlebih dahulu. Kita akan terus menggunakan calculator. Pertama sekali kita tekan menu, kita tekan A dan kita ambil polinomial, kita tekan 2. Kemudian degree kita tekan 2. Termasuk so, nilai kita yang pertama 1 sama dengan 28 sama dengan kemudian negatif 480 sama dengan. Kita tekan sama dengan kita akan dapat x sama dengan 12. Kita tekan sekali lagi sama dengan kita dapat x sama dengan negatif 40. Kemudian kita akan masukkan nilai ini dalam kurungan iaitu x tolak 12 x tambah 40. Jadi kita ada dua nilai x. Jadi nilai x ini mewakili panjang. Jadi kita akan ambil nilai X kita bernilai positif iaitu 12. Kemudian kita akan masukkan X sama dengan 12 di dalam 2X ini. Kita akan dapat 2 darab 12 iaitu 24. Kemudian X tambah 73 di sini. 12 tambah 73 kita dapat 85. Kemudian 12 tambah 28 di sini kita akan dapat 40. Jadi kita tambah 85 tambah 24 dan tambah dengan 40. Jadi jawapan akhir kita adalah 149. Kemudian kita lihat pula dari segi pemberian markah. Kita menulis dalam bentuk A persamaan kuadratik, kita akan dapat satu markah. Kemudian kita melakukan kaedah pemfaktoran di sini satu markah. Kemudian kita memilih jawapan X sama dengan 12, satu markah dan jawapan akhir satu lagi markah. Dan kita akan dapat empat markah bagi soalan ini. Teruskan lagi dengan melihat soalan nombor 9. Hidayah membeli sebuah rumah baru dan beliau ingin membeli insurans kebakaran untuk rumahnya. Nilai boleh insurans rumahnya ialah RM200,000. Polisi kebakaran yang dibelinya mempunyai peruntukan co insurans menginsurankan 80% daripada nilai boleh insurans rumahnya dan deductible sebanyak RM6,000. Soalan A, hitung jumlah insurans yang harus dibeli Hidayah bagi rumahnya itu. Jadi kita akan ambil nilai peratusan co insurans 80% didarabkan dengan RM200,000. 80% darabkan dengan 200,000. Dan kita akan dapat 160,000 ringgit. Selanjutnya soalan B, rumah Hidayah mengalami kebakaran akibat litar pintas dan mengalami kerugian sebanyak 50,000 ringgit. Hitung bayaran pampasan yang boleh dituntut Hidayah jika dia menginsurans rumahnya mengikut jumlah insurans yang harus dibeli. Jadi di sini Hidayah membeli insurans sebanyak 160,000 ringgit. Jadi kita akan ambil kerugian itu iaitu 50,000 ringgit itu kita tolakkan dengan deductible sahaja sebanyak RM6,000. Dan jumlah pampasan yang boleh diterima adalah sebanyak RM44,000. Selanjutnya terlihat pula dari segi pemberi markah. Untuk soalan A, langkah pengiraan satu markah, jawapan akhir satu markah. Untuk soalan B, langkah pengiraan satu markah dan jawapan akhir satu lagi markah. Dan kita akan dapat empat markah untuk soalan ini. Selanjutnya terlihat soalan nombor 10, soalan yang terakhir dalam bahagian A. Raja 10 menunjukkan poster pertandingan badminton perseorangan dianjurkan oleh Persatuan Badminton di sebuah sekolah di negeri Kedah. Yuran penyertaan pertandingan bagi kategori dewasa RM12, kanak-kanak RM5. Sehingga akhir bulan Oktober, seramai 180 peserta telah mendaftar untuk menyertai pertandingan badminton tersebut. Jumlah kutipan penyertaan yuran adalah RM1,740. Dengan menggunakan keadaan metrik, Cari bilangan peserta dewasa dan kanak-kanak yang telah mendaftar sehingga Oktober. Di sini kita ada dua perkara iaitu bilangan peserta dan juga jumlah yuran. Kita lihat jumlah peserta adalah 180 orang dan terdiri daripada dewasa dan juga kanak-kanak. Jadi dewasa kita labelkan sebagai X dan kanak-kanak sebagai Y. Jadi jumlah peserta 180 jadi kita akan tulis X tambah Y sama dengan 180 orang. Kemudian seterusnya adalah dari segi kutipan yuran. Yuran bagi dewasa adalah sebanyak RM12 dan kanak-kanak RM5. Jadi kita akan tulis 12x tambah 5y. Kemudian jumlah kutipan adalah RM1,740. Kemudian kita akan tukar kepada bentuk matriks. 1, 1, 12 dan 5. Darabkan dengan xy sama dengan 180,740. Kemudian untuk dapatkan XY, kita akan melakukan matrix sum sum. Kita ambil 1 per dengan A, darab dengan D, itu 1 darab dengan 5. Tolakkan dengan B darab C, 1 darab 12. Kemudian A dengan D bertukar tempat 5 di atas, 1 di bawah. Kemudian B terletak tanda negatif jadi negatif 1. C juga terletak tanda negatif jadi negatif 12. Yang kita darabkan dengan 180, 1740. Kemudian sampai tahap ini kita boleh terus menggunakan kalkulator. Sama sekali kita tekan menu, kita tekan A dan kita ambil simultaneous equation, kita tekan 1. Kemudian unknown, kita tekan 2. Kita akan masukkan persamaan pertama kita ada sini, iaitu 1 sama dengan 1 sama dengan 180 sama dengan. Kemudian persamaan yang kedua, 12 sama dengan 5 sama dengan 1740 sama dengan. Kemudian kita tekan sama dengan, kita akan dapat nilai X 120. Tekan sekali lagi sama dengan, kita dapat Y sama dengan 60. Jadi peserta dewasa 120 orang dan peserta kanak-kanak 60 orang. Selanjutnya dari segi pemberian markah, kita mengeluarkan persamaan linear. Masing-masing kita akan dapat satu markah. Selanjutnya kita tukar kepada bentuk matrik satu markah. Kita menggunakan matriks songsang satu lagi markah dan jawapan akhir masing-masing satu lagi markah dan maka seluruh rancu soalan ini adalah sebanyak 6 markah. Baiklah sampai sini saja untuk video kita pada kali ini. Jangan lupa untuk menonton bahagian B dan bahagian C pula untuk percubaan kedah. Sekian, terima kasih dan selamat belajar.